Assalamualaikum. Hai Os. Kizra nak keluar ni, nak pergi adalah somewhere kan. Okay, nak tengok tak kulit mami Zura. Okay, kulit Zura okey tak? Zura pakai skincare Zura. Okay, Zura pakai Zura makan ERC selama 5 bulan dah konsisten. And then sekarang pakai skincare, tengok tak bezanya. Okay, halus kan? Pori-pori tu tutup dah. Okay, tengok tak? Nak tengok tak kulit mami Zura yang dah makin muda sekarang? Sejak makan YLC dan juga pakai skincare lagi lah. Meletup you all. Okay, sekejap eh. Okay, ni. Hai. Ni Mami Zura umur 55 tau. Tengok jeragat pun tak ada dah. Ha? Jeragat tak ada. Hilang dah. Skincare. Masa kulit jadi apa tegang. Muka jadi tegang. Okay. Cuma Mami Zura memang mata dia hitam. Lebam. Okay. Nampak macam umur berapa you all? Okay, macam adik-adik tak? Okay, skincare Zura tu tak mengelupas langsung sebab tak ada toner pun. Dia just cream yang meresap dalam kulit kita, menegangkan kulit kita, yang memberi vitamin pada kulit kita. Jeragat, tengok macam tak perasan. Macam hilang, macam gaik, macam tu lah. Makin pudar, slow-slow. Lepas tu tertutup. Okay, you all. Kami nak keluar dulu. Bye-bye. Assalamualaikum. Cucu-cucu yours. Bye. Mwah.